Assalamualaikum. Sekali lagi ya, saya nak bawa tuan-tuan perkenalkan buah ini dipanggil Acerola Cherry ataupun Barbados Cherry. Ya, yang maklum semua apa ni kajian telah dibuat oleh para-para ahli penanam ya, agriculturalist dan juga ahli sains di Amerika bahawa buah ini, buah cherry ini amat potent ya, amat tinggi kandungan vitamin C-nya, nombor 2 dalam dunia ya. Dan kalau tak silap